Okay guys, hari ni saya nak ajar macam mana kita nak daftar RFID di Trust & Go e-wallet dan macam mana kita nak tampal stiker RFID di kereta. Okay, ni RFID dia. Dalam dia macam ni, dia ada ajar lah macam mana nak aktifkan, macam mana nak pasang. Okay, ni adalah stiker dia, stiker RFID. Okay, lepas tu kat belakang dia ni dia tulis gunakan pembaris ni untuk ukur tampal stiker nanti, sebab dia kena jarak daripada 5 cm dan sebarang kandungan rogam. Maksud dia stiker tu kena jarak 5 cm daripada rogam. Dan dia ada kat sini tempat untuk lap, tempat yang kita nak tampal kita lap. Okay guys, kita pergi ke Trust & Go, lepas tu kita pergi kat bawah sini, tekan kat sini toll. Okey, lepas tu pilih kat sini RFID, tekan. Okey, lepas tu kita tekan kat bawah sini, aktifkan sekarang. Okey, dia akan automatik masukkan maklumat kita. Lepas tu tekan seterusnya. Okey, masukkan nombor kenderaan kita. Okey, lepas tu tekan kat bawah sini tick. Lepas tu tekan seterusnya. Okey, masukkan maklumat data kereta kita. Okey, lepas dah masukkan semua maklumat kereta kita, kita tekan daftar kenderaan saya. Okey, lepas tu kita masukkan nombor tag RFID kita. Kita boleh key in secara manual ataupun kita tekan kat tepi ni untuk scan. Lepas tu kita tick. Lepas tu aktifkan sekarang. Okey, masukkan OTP yang akan dihantar ke handphone kita secara automatik. Okey, dah diaktif. Okey, untuk tampal stiker RFID tu kita kena tampal di bahagian kiri, bahagian penumpang, bukan pemandu. Okey, kat sini atas 5 cm macam tu. Lepas kita boleh tampalkan lampu boleh ukur 5 cm macam tu. Ok, saya pasang kat sini aja, tengah-tengah selamat. Ok, kita buka ni. Ok, kita lap dulu. Ok guys, ingat bahagian kiri, bahagian penumpang. Lap dulu. Ok, lepas tu kita buka ni. Ok guys, ingat bahagian kiri aja, tampal boleh bahagian kiri, bahagian penumpang. Ok, saya tampal sini.